Assalamualaikum. Nama saya Farhana Kaniyati untuk Bukhara. Asal Ceras KL. Sebenarnya jumpa dengan Iwan ni masa pergi attend tunang Akila. Akila is our best friend. Dia lalu depan, and then my friend kenalkan dekat dia, bagi tahu he's the one. And then start daripada tu, kita orang try start contact. Lepas tu borak-borak. Lepas tu perasaan tu macam hadir je. And semua masya Allah pemudahkan, alhamdulillah. Macam tak sangka pun. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Ilwan bin Hanafi, berasal daripada Kuala Lumpur dan membesar di Selayang, Selangor. Saya mengenali Farhana melalui kawan universiti saya. Dia kenalkan Farhana as dia punya kawan sekolah dia. Apa yang saya suka tentang Farhana ni, dia baik hati, dia seorang yang penyayang dan terutamanya dia comel lah. Harapan tentang perkahwinan ni, kita hingga ke surga lah. Dan sama-sama kekal sampai tua.